Itu antara pandangan-pandangan um, pekerja-pekerja -pandangan, mm -hmm. gig uh, di Malaysia uh, mempersoalkan banyak elemen-elemen uh, yang mungkin dari, uh, yang mencakupi keselamatan Betul. dan juga uh, apa pendapatan, nama itu? pendapatan. Mm -hmm. dan macam-macam lagi sebenarnya terutama bila melibatkan undang-undang. Yeah. Kalau mereka teranaya, di mana mereka nak pergi? Jadi yeah. hari ini kita nak membincangkan uh, secara menyeluruh, apakah yang ada dalam rang undang-undang? perlindungan pekerja gig ni. Mm -hmm. Dan hari ini di studio kami bersama dengan uh, tamu undangan iaitu Datuk Haji Samsudin Bardan yang merupakan penasihat persekutuan Majikan Majikan Malaysia MAF, eh. Selamat datang Datuk. Terima kasih. Terima kasih kerana menjemput saya. Sama-sama. Ha, banyak kita nak bincang ha -ha. ni sebenarnya ya. tapi erm um, pertama sekalilah Datuk, apa sebenarnya definisi pekerja gig itu? Pekerja gig dalam uh, rang undang-undang yang telah diluluskan oleh uh, Dewan Rakyat, Dewan Negara adalah merupakan mereka-mereka yang ada kontrak dengan penyedia perkhidmatan dan mereka hendaklah terdiri daripada rakyat Malaysia, uh, pekerja asing tak bolehlah dan juga uh, you know, pemas tautin. Yeah. Jadi mereka-mereka uh, ni kalau ada kontrak yang berkenaan dikira sebagai pekerja gig ya dan dan kalau kita lihat tentang pekerja gig ni dari segi tradisionalnya mereka adalah mereka-mereka yang bekerja dalam gig ekonomi. Mm -hmm. Tetapi ada dimasukkan dalam uh, dalam skadul satu yang mengatakan bahawa mereka-mereka yang -mereka terlibat dalam industri perfileman, mm. industri okay. penyiaran macam ni dan juga di di di, di social media itu adalah juga dikira sebagai gig worker. Oh. Yeah. Hmm. Oh. Yeah. Walaupun uh, dalam social media? Eh? Ya, yeah, walaupun mereka bukan sebenarnya bekerja dari segi tradisionalnya. Yeah. Ya, ya, ya. dan gig ekonomi ya. Uh, uh. Di dikira di, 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 sebagai uh, pekerja sendiri self hmm. employed. Hmm. Ya. Okey. Baik uh, sebab apa? Sebabnya uh, ramai di antara kita ni yang macam mana Datuk uh, katakan uh. tadi kan, uh, bekerja sendiri yeah. sebenarnya tapi persepsi tu macam Ivan katakan juga kadang-kadang kita ingat peeling ni uh -huh. uh, yang hantar makanan Yalah, je. Betul betul, ya, betul, betul, betul betul yang buat yang buat e-healing kan. Rupanya lebih daripada itu. pemuzik, Music, pelakon. Yeah, uh, betul sendiri. Jadi itu given yang yang macam hantar makanan ataupun e healing tetapi hmm. yang mereka-mereka ni adalah yang di sebalik tabir hmm. ya dan dan uh, saya rasa dia satu satu uh, langkah yang amat baik kerana selama ini mereka-mereka ini tidak dilindungi ya. Hmm. ya dan dan mungkin ada masalah bayaran kita selalu tengok ya dan dalam dalam rang undang-undang gig ini hmm. dikata kalau kita bekerja gaji ataupun imbuhan itu tidak dibayar tidak tidak melebihi tujuh hari hmm. dari masa yang telah dijanjikan ya. Oh, okay. Jadi kita kita tahu biasanya mereka-mereka oh. mereka dalam bidang penyiaran ataupun apa bidang perfilman, perfilman ya. dia kata 2 3 tahun pun tak dapat duit ah, betul, lagi. Betul, itu menjadi <laughs> satu masalah yang besar. Betul, betul, betul tular macam-macam berita yang kita dengar kan yeah. ya? dan ini uh, antara cara untuk melindungi mereka betul. dan saya tertarik bila uh, Datuk sentuh tadi tentang pendapatan yeah. mm. kerana itu pun merupakan antara salah satu komponen utama yeah, yang betul. dibincangkan mm. dalam orang undang-undang ini yang melindungi nasib pekerja gig uh, dan selain daripada itu juga adanya uh, mekanisme penyelesaian jika yeah. berlaku sebarang masalah betul. ada berlaku apa-apa pastinya ada tribunal yep. yang yeah. akan yeah. Betul. membantu bagaimana betul. caranya Datuk Ya, uh, sebenarnya kalau kita lihat tentang pendapatan itu, uh, rang undang-undang ini cuba untuk memberikan perlindungan kepada pendapatan berkenaan dan uh, nanti akan ada uh, usaha untuk uh, memberikan apakah kadar minima hmm. yang harus dibayar untuk sesuatu kerja ya. Hmm. Uh, mungkin kalau kita lihat tentang uh, pekerja gig ni, uh, tidak tidak sesuai untuk kita katakan gaji minima setiap bulan ya tapi yeah. kalau kita kadar minima untuk sesuatu kerja itu boleh dibuat ya kerana mereka tidak seharusnya dibayar kurang daripada tahap yang telah ditetapkan hmm. ya dan dari segi mekanisme kilanan itu hmm. ataupun uh, dispute ya uh, of course uh, dalam rang undang-undang itu dia dia menggalakkan supaya sebarang kilanan itu hendaklah diselesaikan secara baik di antara platform provider hmm. dengan uh, pekerja gig ya dan kalau tak boleh diselesaikan barulah ada timbul mekanisme perkara ini boleh di laporkan kepada jabatan perhubungan perusahaan jadi dia guna sama yang yang ada pada semasa ini hmm. bukan bukan jabatan baru yeah. ataupun jabatan buruh untuk hmm. untuk diselesaikan dan kalau tak dapat diselesaikan di situ secara secara damai hmm. barulah dirujuk kepada tribunal hmm. ya dan tribunal ni dia, dia very simple dia kata kita tak nak ada peguam di situ kita tak nak uh, ada penasihat-penasihat yang tak tertentu. Jadi jadi prosedur itu simple dan hmm. dan diharapkan agar dapat menyelesaikan perkara itu dengan secara mudah, secara cepat hmm. ya. Jadi kalau kita lihat tentang uh, kalau kita pergi mahkamah biasa hmm. ataupun kita pergi mahkamah perusahaan, hmm. mak mungkin akan mengambil masa yang lama untuk yep. diselesaikan. Hmm. 2 3 tahun tetapi tribunal ni dia punya kerana mekanisme itu adalah eh uh, simple mm -hmm. uh, jadi jadi dia akan mengambil masa yang lebih cepat ya mm -hmm. tapi itu adalah di atas rujukan pihak Jabatan uh, jabatan perusahaan, -perusahaan yep. uh, supaya kes itu didengar di tribunal ya bukan yeah. bukan pergi direct lah yeah, hmm. yeah. dan uh, mm -hmm. itu dari segi mungkin ada uh, konflik ataupun uh, penyelesaian yang diperlukan mm -hmm. tapi berbalik kepada ekonomi yeah. uh, pendapatan Kebanyakan, macam kita tahu tadi, yeah. selain daripada yang uh, food, food delivery, apa yeah. semua kan, kadang suri rumah, yeah. macam Datuk cakap tadi yeah. kan, yang pekerja pekerja di media sosial, yang menjual secara mm. sendiri. Yeah. Dari segi adanya rang undang-undang melindungi pekerja gig ini, apakah mungkin uh, kelebihan ekonomi yang boleh dimanfaatkan, terutama untuk suri rumah, yeah. mungkin pekerja-pekerja pekerja yang muda, anak-anak muda? Anak -anak muda. Kita. Uh, kita lihat bahawa, you know, uh, share... Gig ekonomi ini kepada uh, KDNK adalah kira-kira 30 banyak sebenarnya eh. uh, dan dan uh, yes uh, macam dikatakan tadi kira-kira 1.2 juta uh, pekerja gig ada di luasan hmm. tak, mungkin mungkin dia punya dia punya jumlah tu lebih, lebih lagi betul. kita kita mungkin setelah pendaftaran berlaku dan sebagainya tetapi untuk mereka-mereka uh, sebenarnya yang bekerja hmm. sendiri itu banyak skim-skim telah diwujudkan hmm. di bawah rang undang-undang uh, gig ini hmm. supaya mereka dapat dilindungi hmm. terutamanya dari segi uh, keselamatan sosial hmm. ya. Uh, sebelum ini memang ada uh, perlindungan keselamatan sosial tetapi dia kira postpid Oh so, sorry okay. prepaid ya. Eh? Prepaid bayar, bermakna bayar dulu uh, baru didudungi. Yeah. Sebab oh. tu tadi uh, YB Menteri mengatakan bahawa dia tak tak bayar, dia tak tak carum, sebab tu dia tidak didudungi di bawah susus sebenarnya ya. Yeah. Yeah. Oh, yeah. uh, tetapi dalam skim baru yang di, dinyatakan dalam rang undang-undang ni mm -hmm. dia kata mm -hmm. itu adalah kira post paid. Mm -hmm. Bermakna oh. lindung dulu baru bayar. Okay. Ya. tapi Datuk saya nak tanya juga bila hmm. bila datangnya keselamatan hmm. sosial ni kan. Hmm. Uh, mereka mengatakan caruman tu hmm. dilakukan secara mandatori yep. uh, dan adakah melalui setiap transaksi yang dijalankan? Ah yep. uh, kalau tak silap saya pernah dengar mereka kata dalam mungkin 1% yep. bagi setiap yep. transaksi. Adakah yep. itu mungkin membebankan yeah. ataupun itu sebenarnya menguntungkan pekerja-pekerja gig ni. Ya sebenarnya kalau kita lihat tentang mekanisme uh, pelaksanaan itu aku tidak diumumkan lagi macam mana tetapi yeah. saya, saya merasakan bahawa kalau nak dikata caruman itu dibuat untuk setiap transaksi mana kalau kita dapat katakan RM1 mm -hmm. untuk transaksi ni kita bayar kepada susu yeah. itu akan okay. menjadi satu administrative nightmare lah okay. tak boleh ya mm -hmm. uh, jadi uh, mm -hmm. saya pasti nanti akan sa ada satu mekanisme di mana pekerja ni apa juga pendapatan yang dia dapat itu akan di ditolak Uh, saya kira dalam 1.25 mm -hmm. okay. uh, kerana itulah untuk caruman uh, perkhidmatan ya uh, mm -hmm. kejiranan perhimpatan dan dan dikumpulkan setiap bulan dan hendaklah dihantar uh, kepada suksu tidak melebihi daripada 15 hari bulan bulan hmm. berikutnya hmm. ya. Jadi sebab itu saya katakan itu, itu itu adalah merupakan macam post paid. Dia telah ya. dilindungi tetapi bayaran itu mungkin akan datang kemudian, kemudian. Ya. Dan, ya. Dan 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 ini adalah satu caruman yang mandatory pendaftaran ya. itu mandatory dan dan uh, pihak uh, pihak uh, penyedia platform itu hendaklah menghantar caruman berkenaan. Jadi hmm. caruman ini adalah hanya dikenakan kepada pekerja gig saja, bukan platform hmm. provider. Kerana kita faham bahawa dalam uh, perhubungan ini di antara platform provider dengan pekerja dengan gig. pekerja gig yeah. tidak ada perhubungan majikan dan pekerja. Yeah. Ia adalah self employed, okay. pekerja sendiri. Jadi hmm. a lot of flexibility itu, di lot of flexibility di uh, pihak pekerja Pekeja. dan hmm. juga pihak platform provider. Jadi hmm. dia tidak terikat hmm. dengan prescriptive legislation. Okey. Hmm. Baik, kita maklum tentang itu dan kita pun maklum kalau sebelum ini ada platform tu anda kata tutup lah. Yep. Kalau yeah. sebelum ini tiadanya RUU ini yeah. habislah nasib itu kan. Yep. Yeah. Tapi sekarang ini apapun jadi selesaikan dahulu hutang-hutang yang perlu diselesaikan. Betul. Kemudian baru selesaikan hutang yang yeah. lain pula betul, untuk betul. platform itu sendiri. Tapi tanya dan kita nak tahu juga daripada segi perlindungan kesihatan dan juga keselamatan ya. mereka ini. Ya. Hmm. Uh, ini saya merasakan adalah sesuatu yang amat mencabar, ya. Kerana kalau kita lihat tentang cara pekerjaan gig ini lakukan, hmm. ianya tempat kerja itu bukan di bawah uh, di bawah kontrol uh, pihak platform provider. Mm -hmm. Katakan dia jadi e-hailing ataupun uh, p-rider sebagai mm -hmm. contoh. Ya. Mereka bekerja di di jalan raya yeah. dan sebagainya. Jadi macam mana majikan nak kontrol that particular work environment? Tak boleh. Tapi majikan perlu untuk memberikan latihan kepada mereka ya uh, bukan apa uh, platform provider ni ndaklah memberikan latihan kepada mereka dari segi keselamatan dan kesihatan pekerjaan ya walaupun uh, mereka bukan bekerja di tempat kerja yang tertentu tetapi mereka harus tahu bagaimana untuk melindungi keselamatan mereka, hmm. bagaimana untuk uh, memastikan bahawa mereka sentiasa sehat. Hmm. Of course, bila kita kata kesihatan sekarang ni kita banyak mengatakan tentang mental health, yeah. ya, hmm. kesihatan fikiran uh, dan sebagainya. Yeah. Yeah. Hmm, dan mungkin uh, kita sebenarnya tak kita banyak lagi soalan yang kita nak tanya yeah, cuma yeah, antara yeah. mungkin yang kalau kita boleh rangkumkan lah, kalau kita nak rangkumkan uh, dari segi manfaat mm -hmm. yang adanya dalam RUU uh, pekerja gig ini, mungkin dari segi perlindungan, uh, mungkin kalau datuk boleh rangkumkan yeah. sikit manfaat yang akan dinikmati yeah. oleh pekerja-pekerja yeah. gig uh, perlindungan ini kita telah bincangkan tadi mengenai uh, social security yeah. ya, mm -hmm. perlindungan so-so Walaupun sekarang ni dia hanya untuk melibatkan uh, bencana kerja saja saya berharap uh, agar pada masa akan datang akan di, akan dirangkumi tentang uh, apa yang dikatakan sebagai committing injury perjalanan semasa perjalanan dan juga sekarang ni uh, mungkin uh, besok ke apa menteri Semua manusia akan uh, akan membentangkan rang undang-undang non employment injury hmm. ya oh. yang tidak berkaitan dengan pekerjaan hmm. dan dan mungkin akan ada ura-ura untuk uh, extend this coverage kepada gig worker ya hmm. uh, kalau ada begitu jadi dia punya perlindungan itu akan menjadi 24 jam hmm. sekarang ni cuma waktu bekerja saja yeah. yang yeah. agak limitedlah dan dan dari segi uh, untuk simpanan di hari tua pula Uh, memang ada skim i Saran di bawah KWSP ini tidak mandatory mm. ada secara sukarela mm. dan <coughs> dalam bajet 2026 kerajaan telah mengumumkan uh, bantuan sehingga 600 ringgit setahun dan enam ribu untuk seumur hidup ya. Baik baik. Hmm. Baik uh, dan uh, Datuk memandangkan kita pun sudah sampai ke hujung walaupun yeah. ada banyak lagi ingin ditanya sebab Isyabat. ini satu uh, perkongsian, yep. satu diskusi yang cukup-cukup bagus memberi pencerahan kepada mereka ya. Yep. Harap-harapnya dan sebagai akhir katalah Datuk eh yep. daripada pihak M IF sendiri apakah saranan yang boleh diberikan kepada mereka Ya sebenarnya saya merasakan bahawa gig worker ni harus meningkatkan kemahiran mereka apa juga latihan yang ditawarkan oleh pihak platform provider ataupun pihak kerajaan nanti hendaklah diambil uh, peluang berkenaan hmm. supaya mereka dapat meningkatkan kemahiran bagaimana mereka dapat memajukan diri mereka di dalam menjalankan pekerjaan gig ini dan lebih produktif hmm. itu yang betul penting ya yeah. yeah. dan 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 uh, oleh kerana uh, kesannya kepada ekonomi itu adalah besar kerana ia berkembang dengan pesat sebenarnya mm. dan uh, kita tahu bahawa digital ekonomi adalah ekonomi untuk uh, masa depan yeah. mm. jadi uh, peluang dan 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 uh, dan juga mm. uh, you know insentif hmm. harus hmm. diberikan kepada pekerja pekerja mereka ini supaya mereka dapat meningkatkan diri mereka dan yeah. dan ini saya pasti bahawa gig work ini adalah satu merupakan satu pilihan yeah. kepada ramai orang-orang yeah. muda sebenarnya yeah. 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 dan uh, jadi itulah kepada anda semua terutamanya pekerja-pekerja di luar yeah. sana ramai 1.2 bulan dua juta yeah. mungkin atau lebih ambillah manfaat dan peluang ini untuk bukan saja memantapkan diri kita dan yeah. skill tetapi juga untuk menambah baik ekonomi kita yeah. untuk diri kita dan juga keluarga jadi sekali lagi nak ucapkan terima kasih kepada Datuk Haji Syamsuddin Badan Penasihat Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MF Datuk terima, terima, terima kasih banyak atas info-info ya. yang dikongsikan